pecah-pecah nak kena buat balik. Nanti aduh masalah. Nasi pomel bisa-bisa. Yang ni pomel paling bisa. Tengok nak buka ni. Mampus. Benda sikit je rosak. Tak ketat skru bearing. Tak payah lama dia longgar kan. Rasa ni bearing dalam rosak. Bearing dalam tu rosak. Habis bersih dalam ni. Nak buka habis ni weh. Aduh. Dah lah panas. Tengoklah mana ada. Panas ceng-ceng. Aduh. Kiri kanan pula tu kena. Ni kalau kena molek pun 1,000. 1,000 duit hari ni. 1,000-1,500 lah nak repair. Jadi kalau kau main claim tu kena dengan mesin ni kan. Nilai sini lah. Tengok senang. Tengok kalau nak buat, ya Allah Tuhan punya tahu kan, dengan cuacanya panasnya, dengan masa lagi, dengan tenaga kerja yang luar biasa mahir, dengan bau getah lagi busuk banget tahu. Gitu. Jadi kalau ikutkan ni nak kena tukar satu set. Ya kes ni kes skru ni. Kes skru ni lah. Nut ni bermasalah, dia tendang je jadi patah kiri, bearing pun rosak. Bearing nak kena tukar, bearing rosak. Yang dalam okey. Yang luar ni seleweh dah ni. OC tak boleh pakai gini. Sebab balik basuh-basuh dulu apa semua. Gigi pecah-pecah habis. Nak kena buat balik. Nanti saya review. Nanti saya suruh komen besar buat mata kat gigi wedding apa semua. Buat macam original balik. Repair. So, boleh kebuka ni, ya Allah tu hari dah. Ni first time juga ni, dah lama bertahun-tahun. Ping bearing patah. Ni dia pakai ramai. Banyak kau. Tu ping. Ni patah. Power kerja salon. Kita buat lagu, kita nak latihan kita. Ni kita wedding dulu, nanti kita buat balik dia punya gigi sampai dia jadi macam ni. Yang ni pun ada rosak, dia boleh pakai lagi ni. Tapi yang ni tak boleh lah, yang ni kena buat balik. Wedding dah. Nanti kita okey balik.